Adik, cerita pengalaman hilang gayat tu, fobia gayat tu. Macam mana tadi? Kena tipu, terpaksa naik juga aircraft tu. Kata nak taxi, tata dia airborne tu. Macam mana perasaan masa mula-mula enjin tu di throttle tu di bagi power? Cerita sikit. Tak tertata. I'm speechless. Best lah kan. Best macam mana? Express lah sikit. Tak tahu. Mana best? Dapat skor gol bola ke naik tadi airborne? Bola. Mana lagi best? Fly like a bird. Wah. Sebab tu kan, bird sings when they after they flew. Now you understand why bird sings? Because they fly. They happy. Okay ni masuk YouTube eh. Tajuk dia apa? Kerana burger apa? Apa? Tajuk yang balas-balas cakap tu. Cintamu kerana burger. Okey. Dia adik-adik semua ni. Tak apa semua. Dia pas semua tunggu weh. Ha, ni nervous ni, nervous juga. Kau nervous tu. Ha, ni tak tahu nak kata macam mana. Tadi macho habis. Ketak juga ah. Sudah ada nak lenia. Boy. Tak dapat dah rasa dah. Okay. Dia pun cabar, dia pun kata bukan lelaki. Lelaki mesti naik.